back to Keluarga 69 YouTube channel. So hari ni kita orang nak pergi mana? Homestay Padi House. Homestay Padi House dekat Skinchan. So sekarang kita orang dekat bahagian Datuk sebab semalam ada kenduri. So sekarang kita nak pergi Skinchan. Tapi sebelum tu kita nak pergi kedai dulu, kita nak beli barang, segala kelengkapan. Okay, so korang stay tune. Yang belum subscribe, jangan lupa subscribe, like video ni and jangan lupa share. Bye. Okay, so sekarang kita akan pergi Skinchan. Tapi yang bawa kereta maklum, sebab kereta Izora buat hal. Dia nak kena touch-up sikit. Touch-up dia nak cantik sebelum pergi jalan dulu. Masalah je kena tunggu 3 jam. What? So stay tuned. Gila lah kau. Ha. Oh, besarnya. Woo. Di lantai. Alhamdulillah. Ni ruang tamu kedua. Wow. Ni apa? Ah, cantiknya. Nampak tak? Bilik. Kamera selfie dulu. Nanti kamera saya ingat macam mana? Tak tahu apa kerja. Sekarang tandas. Okay. Ni tak tahu bilik nombor berapa. Next. Lalu. Ni mirror selfie lagi. Mirror. Wow. Ni bilik. Aku tak tahu lah ni bilik nombor berapa. Sebenarnya. Nak bilik besar. Ruang tamu. Ruang tamu. Dapur. What? So nice. Like so cantik. This is my outfit today. Tiba ni dah lain ni. Okay, korang nanti cakap video ni lambat-lambat tu sebab nanti ayam marah. Oh, ada top tandas. Okay. Tandas. Nice. Selamat datang ke rumah baru saya. What? Saya dah berjaya. Alhamdulillah. Nak tengok kolam, jom saya. Wow. Ini dapur saya. Dapur saya. Nampak kempen. Eh, besarnya. Ini kolam yang saya buat. Wah, tapi share-share kan? Tak, saya buat untuk datang nanti. Keluarga saya ramai. Atas apa? Saya buat untuk pentas. Yang ni. Nak keluar tapi tak kaki keeper tapi tak apa. Tapi panas. Nak letak gambar aku nanti. Tadaaa. Ah, tak mampu. Panas. Eh, jeng. Tengok. Domek. Domek basikal, geng. Haa? Boleh 4 orang, geng. Basikal.
basikal kita naik percuma je, geng. So nice. Dia kena bayar apa-apa. Percuma je. Yang ni tak ada kena cas. Percuma je. Pihak omsi bagi percuma. Tak ada kena bayar kan. Siapa nak? Siapa masuk? Sini nak kayu? Ada kayu kat belakang, dia 4-4, tak adalah penat. Nak rekod. Siapa duduk belakang? Dia tadi jatuh. Eh! Wait, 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 wait. Mana ada bukit kat situ? Itu dah benjol. Haa, nampak tu benjol tu. Nampak nenek benar eh? Jangan masuk padi! Padi nanti saya nak patah padi. Eh, tak mana ada jalan. Tadi Ajar takat gambar. Lepas tu kenapa diorang tunggu sana? Cuba jawab, kelapa, kelapa. I don't know lah. Kamera sengit lah sampai jam. Jangan. Ibu tunggu, nenek tunggu kenapa? Tak tahu, macam nak jatuh sangat. Kan nak jatuh. Kan nak tengok video nak jatuh. Satu, dua. What are you doing? Stop being screenshot. Nenek kata duduk tengah sikit.
Macam hono. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, naik doa naik kena rakyat macam mana? Eh, terang. Atau buat apa kat atas? Aku tak jalan. Kangen. Haa, ah, okey kan? Kita sekarang jalan-jalan dekat sawah pedang. Ya, tengok padi-padi. Ya, tengok padi-padi kat sini. Kita tengok jalan-jalan ya. Sambil itu kita bergambar. Nice. Ramai yang pergi tengok belakang. Nampak? Kita rombongan tu. Macam orang nak tengok. Okay, geng. Tengok sekejap. Okay. Ah, yang ni nampak. Ini wanita squash. What? Nampak? Yang tu lelaki tu. Ah, nampak? Ah. Nampak? Kami berjalan-jalan di tempat yang indah. Pemandangan yang cantik. Di sekolah geng. Jadi ambil masa. Ha, ambil peluang. Bagi orang bandar. Ha. Ya, betul. Kalau nak mancing boleh mancing. Ha, inilah tempat mancing ni geng. Apa tak bawa mancing? Itulah boleh mancing mak. Ni mancing. Ha, ni boleh mancing geng ni. Masih ikan puyuh dalam ni biasanya. Ikan puyuh banyak. Awak ni nak pergi mana? Berdua? Ha? Awak nak pergi mana? Saya tunggu Harit. Tunggu Harit? Harit mana ada? Awak nak lari-lari ke mana tu? Hei, mana tu nak melarinya? Jauh ni kita berjalan ni. Mula sampai okay, kat geng. Sana. Tadi sebenarnya kita dah buat shoot. Sekali tak tekan rekod ni. Astaghfirullah. Dah membahas ni. Penat Pak Long punya Leo tadi. Penat. Tadi. Aku dah bagi kata-kata semangat tu. Assalamualaikum. Datanglah ke Sikinjan. Datang ke sini. Tau. Pedi house. Pedi house somestay. Kalau nak beri ada apa semua, nak cari tempat, datanglah ke Sikinjan. Okey. Memang terbaik. Terbaik. Keindahan dia memang cantik. Alam
Alam semua memang cantik. Okey, nama tempat Sekinjan. Parit empat, parit empat. Paddy house, paddy house, paddy house, paddy house homestay. Okay. Parit empat, Indian datang. Homestay. Okay. Alright. Buka Google lah, buka Google boleh jumpa. Okay, okay, bye, okay, bye. Bye. Spot. Jalan cepat. Ke kanan, jalan. What are you doing? Kiri, kanan, kiri, kiri, kanan, kiri, kiri, kanan, kiri. Okay. Ketua dah masuk dulu. Tu dia, ketua, kiri kanan kiri. Ketua. Okay. Welcome to Paddy House. So we are here. We are on the vacation. Hello. Okay. Sawadikap. Sawadikap. Ini pemain Thailand malam. Malaysia. Welcome to Sekantong. Patutlah semua begini. Okay. Dalam lagi, geng. Malu masuk lagi. Oh, wah. Kepikan perut anda masing-masing. Okey, jom jalan. Okey, jalan. Kiri, kanan, kiri. Kiri, kanan, kiri. Kiri, kanan, kiri. Jauh nak pergi mana tu, jauh-jauh tu? Itu dia. Okey, juru gambar profesional kita, tengok. Wow, dia punya kangkang besar, geng. Ah, depan lagi, geng. Eh, dik, patutnya awak. Awak depanlah, awak kecil. Ah, susah depan. Ah. Adik sini, adik. Mana? Sokong. Sokong Selangor ke Malaysia? KL. Di mana KL? Saya suka KL. Ada ke KL? Cantik, geng, view belakang. Wah, mantap gambar belakang. Cantik. Kami tengah bersantai-santai di atas ni. Penat. Yang budak dua orang tu tengok. Tengok yang budak dua orang tu. Masih tak habis-habis lagi. Nampak tak? Nampak? Tengok tu dua orang kat mana. Masih tak habis. Belum lagi habis-habis lagi. Aduh. Eh, cepatlah. Okay, dah. Okay.
Okay. Okay, so dah habislah percintaan kita selama 2 hari 1 malam di Sekinchan. Okay, so sekarang kita nak pergi Sabak Benang pula, tapi tu next video. So korang yang tengok video ni jangan lupa like, comment, share and subscribe Keluarga 69 YouTube channel. Bye. Bye.